keluar-keluar rumah dah ribut tau Pan. Oi mak. Kuat yang angin. Lagi. Memandangkan hujan lebat, konon-konon nak dinner lah, nak makan mengadap laut. Mengadap ribut ada. Tak ingat menu dia dalam bahasa Inggeris. Panjang sangat, tapi bahasa Melayu dia ikan bakar belada. Sedap. 100 gram RM10. Sebaloi lah. Harga dia reasonable. Really good. Ya Allah rumah. Jumpa kat sini. Astagfirullahalazim. Hai. Jauh eh kita jumpa eh. Sekolah kecil je. Tapi tak berjumpa pun budak ni. Alih-alih sampai Terengganu bercuti. Ha. Jumpa. Tengah laut pula tu. Ya ampun. Jumlah kita tarik beg. Ya.